TV KPM Assalamualaikum Salam sejahtera kepada anda semua yang sedang menyaksikan slot menengah atas di Didik TV KPM Bersama saya Irfan Syahmi Apa khabar semua? Saya mengharapkan anda dalam keadaan yang sihat, sejahtera Baik, di kelas hari ini kita akan bersama-sama mempelajari mengenai satu hikayat yang telah lama okay, berada di tanah Melayu ini Jadi kalau ada saya sebagai host, akan ada guru yang akan bersama kita. Jadi siapakah beliau? Jom kita saksikan terlebih dahulu video profil guru. sub api embun berderai patah galah di dalam perahu niat hati tidak bercerai kehendak allah siapakah tahu sugi damar jangan padam kuah di mangkuk jangan tumpah kalau tuan anak cucu adam kabar sepatah jangan berubah burung aji terbang ke aji terbang ke jauh terlalu penat barang siapa mungkirkan janji Hidupnya tidak mendapat selamat Itu dia pantun dari Cikgu Hizam Baik, Irfan dah sabuk boleh Cikgu? Boleh silakan Sirih berlipat sirih pinang Sirih dari kuala segan Pemanis kata selamat datang Assalamualaikum saya ucapkan Terima kasih Rifat Apa khabar Cikgu? Alhamdulillah sihat Irfan. Baik, Cikgu dah segak bergaya hari ini Ucap, berpantun Cikgu memakai baju berwarna merah Cikgu hari ini ya, ya. Cikgu selamat datang ke slot menengah atas hari ini bersama kami di Dedik TV KPM. Terima kasih kasi kerana dapat luangkan masa bersama kami hari Makasih. ini Cikgu. Baik, baik. Jadi Cikgu silakan kita gunakan je pembasuh kumam terlebih dahulu Cikgu sebab Makasih. sekarang ini kita masih dalam keadaan pandemik. Kita kena sentiasa jaga SOP dan juga jarak, jarak fizikal sekurang-kurangnya 1 meter dan jika tiada bekalan air ataupun sabun sila gunakan gel pembasuh seperti kami di studio hari ini. Baiklah Cikgu. Dan kita bukan berdua sahaja hari ini kerana kita akan bersama rakan-rakan saya yang berada di dalam talian. Dari Kelantan, Cikgu. Ha? Eh? Ya, saya. Dari Kelantan, itu dari SMK, Sekolah Menengah Kebangsaan Berangan Tumpat Kelantan. Jadi, kita nak dapatkan mereka. Assalamualaikum. Apa khabar? Apa khabar semua? Baik, saya Alhamdulillah. Cantik-cantik orang ini, Cikgu. Ya, eh? Dari ya. Kelantan. Baik, kalau begitu, Cikgu, kita nak berkenalan dengan rakan saya yang pertama yaitu Nur Ain Nazira binti Yusuf dipersilakan. Assalamualaikum nama saya Nur Ain Nazira binti Yusuf dari SMK Brangan dan daripada pada 54. Baik selamat berkenalan. Boleh panggil Nazira ya, ke Ain? Ain, okey selamat berkenalan Ain. Baik, yang kedua saya nak berkenalan dengan Aina Sorfina binti Rosli dipersilakan. Assalamualaikum. Nama saya Aina Sofina binti Rosli. Saya dari sekolah SMK Beragai. Dari kelas 5 Jebat. 5 Jebat? Oh, ada Jebat ah, semua, Encik Ada. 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 Baik. Terima kasih. Yang ketiga, saya nak berkenalan pula dengan Nur Adriana Alisha binti Muhammad Nasir. Dipersilakan. Assalamualaikum. Nama saya Nur Adriana Alisha binti Muhammad Nasir. Dari sekolah SMK Beragai. Kelas 5 Jebat. 5 Jebat juga. Dan yang tak ada bersama kita hari ini di dalam talent, saya nak persilakan Nur Insyirah binti Asbi. Silakan. Assalamualaikum. Hai, Assalamualaikum. saya Nur Insyirah binti Asbi. Dari, kelas, dari sekolah SMK Beranga dan kelas 5 Jebat. 5 Jebat juga. Okay. Satu, kelas pun macam itu. Eh. Dan saya nak tanya kepada rakan-rakan saya yang berada dalam talian. Adakah anda sudah bersedia untuk belajar hari ini? Sila angkat tangan. Baik, itu semangat yang kita nak hari ini Jadi cikgu boleh ceritakan sedikit tak Tentang apa yang kita akan belajar ini Hikayat apa yang kita akan sentuh cikgu okay, Terima kasih Irfan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ha. Bismillahirrahmanirrahim murid murid yang bersama saya pada pagi ini dalam talian Juga rakan-rakan guru itu murid-murid yang berada di seluruh Malaysia uh -huh. okay. Alhamdulillah Pada hari ini cikgu akan berkongsi berkaitan dengan satu tajuk uh, Hikayat, sebuah hikayat lama lah. Jadi uh, dalam sejarah sastra Melayu uh -huh. Iaitu yang bertajuk Hikayat Parang Puting Namun, dasarkan pantun yang cikgu telah baca tadi, ini berkaitan dengan hari ini kita akan bincangkan tiga perkara yang baru yang sangat penting iaitu Pola fikir uh -huh. isu masyarakat dan citra masyarakat citra yang terdapat masyarakat. dalam karya hikayat parang putih. Jadi apakah yang akan kita bincangkan nanti? Apa yang kita akan kupas nanti? Uh -huh. ha, kita tunggu selepas ni. Kita Ifan. tunggu selepas ya. ni cikgu. Mungkin cikgu boleh ceritakan sikit apa itu citra sebenarnya cikgu? Kata tak uh, citra itu jadi, apa? Jadi dalam sastra uh -huh. Melayu ini dalam sastra atau dalam cerita ni Ivan uh -huh. sebenarnya. Jadi dia cuba nak menggambarkan banyak benda. Lah. Antara antaranya ialah citra iaitu citra keadaan masyarakat yang ada dalam cerita tu cerita mana dia nak ambil hmm. kalau di Kuala Lumpur mungkin masyarakat Kuala Lumpur jadi sekarang ni kita berada di dalam cerita hikayat ha, dahulu-dahulu jadi kita nak belajar tentang masyarakat dahulu kita nak kenal budaya kita ah. Ah. Jadi, melalui hikayat parang puting, Encik Gu, kita akan kenal pasti mengenai keadaan masyarakat ketika zaman itulah. Ya, yes, sedikit sebanyak. Baik. Dan kita akan banyak lagi belajar selepas ini. Tetapi sekarang ini kita mesti berehat seketika. Kembali selepas ini di slot menengah atas hanya di Didik TV KPM. Kembali kita di slot mendengar atas didik TV KPM dan hari ini kita sedang mempelajari mengenai hikayat parang puting bersama dengan rakan-rakan kita yang berada dalam talan Cikgu Izam dan juga semua penonton yang sedang menonton di rumah. Jadi Cikgu, apa kata kita mulakan kelas kita? Eh, sila silakan Rahman, Cikgu. Ah, sebelum tu cik, ah, Cikgu ingin nak terangkan kepada semua bahawa ah, ah, Cikgu terjumpa sebuah pantun mm -hmm. yang kita dapat daripada sumber daripada ah, laman daripada IM Riau. Di mana pantun ini dalam bahasa Jawi. Ha, tapi hari ini kita tak baca. Tapi cikgu dah baca tadi. Pantun ini sangat menarik kerana mengisahkan. Okay? Yang telah ditulis pada tahun 1848 mengikut Lama, catatan. Cikgu, eh? uh -huh. Jadi, Irfan dan murid-murid sekalian. Jadi, pantun ini telah melahirkan banyak cerita tentang masyarakat dahulu. Tentang mukir janji tadi. Tentang anak Adam. Kenapa dan apa tugas kita. Uh -huh. Jadi, murid-murid sekalian. bila kita belajar sastra yang kita kena fahamkan isi dia. Jadi, pada hari ini kita akan belajar tentang salah satu elemen yang terdapat dalam kajian, kajian sastra. sastra. jadi Ifan, kalau kita tengok dekat sini, kajian ni banyak ni. Betul. Nih. Jadi murid-murid kita ni adalah murid-murid yang sentiasa diberikan perendahan ilmu yang pelbagai. Bukan satu saja. Bukan satu sahaja. Cabang-cabang ilmu. Dari pada teks tadi, mereka kena cari semua ni. Oh, banyak tu cikgu. Ya, banyak. <laughs> jadi mereka ni memang Alhamdulillah lah, terpilih. Tapi pada hari ini kita nak bincang satu saja, iaitu Baik. pembangunan isan, Uh, tentang sasihah masyarakat dan negara Baik. Jadi, Apa yang kita nak belajar pada hari ini Ialah membincangkan tiga perkara baru hmm. Jadi kalau murid-murid takut cikgu pun sebenarnya takut juga Tapi tak perlu ditakuti Kerana kita akan bincang Jadi, <laughs> Perkara yang kita akan bincangkan Ialah berkaitan dengan pola fikir Isu masyarakat hmm. dan citra masyarakat Baik. Jadi apakah perkara-perkara uh, ini Fan dan murid-murid sekalian hmm. Okey okay. Yang pertama ialah pola, pola fikir, fikir. Okey Um, pola fikir adalah satu kajian ataupun satu perkara yang dimasukkan dalam teks. Ha, jadi apa tujuan dia? Jadi menurut satu kajian yang cik, sebab kita ni nak belajar kita kena baca. Betul. Jadi murid-murid sekalian, ha, cikgu baca, kamu pun mesti kena baca. Jadi cikgu baca, cikgu dapati bahawa uh, mengikut setelah satu pengkaji pola fikir atau Carol S Dweck mengatakan ialah pandangan orang adopsi untuk dirinya dan mempengaruhi cara orang tersebut menentukan Kain kehidupan. Hidupan. Jadi, apa yang dimasukkan pula lagi. Okay? Lingkungan hidup yang lebih dekat dengan makna sastra... ...ialah bagaimana teks tentang kehidupan manusia itu... ...dapat membongkar persoalan peniruan. Ha, ini tinggi. Ini. Uh -huh. Imajinasi dan sebagainya. Tapi kita fikirkan tentang fikiran. fikiran. Okay? Dan aa, antara tokoh aa, sastra di tanah Melayu, negara kita... Uh -huh. ...SM Zakir pada 2006 mengatakan... ...bagaimana dia nak aa, ceritakan tentang pengaruh bangsa dan wataknya... Kemudian dia pula juga menceritakan tentang tempat tinggal, tradisi ada hmm. adat setiadat, harapan, semangat, sikap dan kecenderungan. Jadi pola fikir ialah cara bagaimana pengarang memasukkan watak-watak itu dan watak itu akan berfikir ataupun dan cuba membuat keputusan. Baik. Okey. Ha, sekarang ni pun kita sedang buat keputusan. Kita berfikir macam mana kita nak melepaskan diri daripada pandemik. Ah. Ha, jadi okay. kita sentiasa. Jadi pengarang dalam karya pun begitu juga. Ah uh -huh. ha, jadi pada di murid-murid cikgu pun saya rasa ada pola fikir pada hari ni. Uh -huh. Dalam fikiran apa mereka kan? Apa fikiran mereka sekarang ni? Bermain dalam fikiran Bagaimana mereka. Bagaimana nak jawab soalan cikgu nanti? Ah eh, itu pola yeah. fikir yeah, mereka yeah, sekarang kan? Mungkin. Ha, <laughs> jadi mungkin nampak macam tapi insyaAllah okay kita akan belajar sama-sama. Jadi setiap karya itu uhum. akan melahirkan pelbagai benda, pelbagai uhum. perkara, antaranya lah tentang pola, pola fikir. fikir. Jadi dalam dalam keadaan ini apa yang perlu kita pelajar ataupun murid-murid faham bagaimana nak menjawab dalam peperiksaan. Hmm. Okey. Cikgu ambil contoh. Okey, murid-murid sekarang -murid cuba -murid tengok ya. Cikgu ambil contoh, ya murid pun dia tahu. Pak Yasuk ni dalam cerita cerpen, katakanlah. Okay. Jadi bila kita baca cerpen tu kita dapati ada satu peristiwa. Okey. Ini tips ni. Ha, murid-murid kena ambil tahu. Jadi Betul. daripada peristiwa yang ada tu iaitu bagaimana dia merindui anak dia dalam cerita tu. Uh -huh. Tapi aa, anak menantu dan cucunya ni telah terpisah. Terpisah. Dan okay. berlaku satu persengketaan. Hmm, Di mana? Ayah dia itu telah dihina kerana okay. bermain wayang kulit. Ah. Okey. Jadi dalam keadaan itu namun dari Pak Yasuk dalam fikiran, ha, ya, yang ni kita kata okay. pola fikir. Okay. Pada pandangan seorang uh -huh. bapa apa juga yang berlaku pada anak, apa yang anak buat, bapa tetap akan menyayangi dan merindui anak dia. Tidak kira apa sekali ya. pun halangan atau masalah, cikgu. Ya, kan? betul Irfan. Ada banyak hmm. apa rasa semua pernah tahu. Sindir anak pukul menantu. Betul. Pukul anak sindir menantu. Ha. Terbalik atau sebaliknya. Jadi cucu lebih disayangi pada anak sendiri. Ha. jadi dalam konteks ni, Pak Yasuk telah ditunjukkan mempunyai pola fikir yang begitu. Walaupun telah dihina oleh anak sendiri, jadi kita melihat bahawa pola fikir dalam cerita itu cuba disampaikan oleh pengarang kasih sayang dalam keluarga lebih penting dalam kehidupan. Okey, okay. okay? murid-murid boleh. Ha jadi berdasarkan uh, saya harap murid-murid uh, kita yang bersama hari ini, ha okey, jadi kena fahamkan teks, dia punya tips dia. Kita fahamkan teks cerita uh -huh. tu dan kita cuba olah apa yang terdapat tapi bukan semua peristiwa Ivan. Bukan semua peristiwa. Bukan semua peristiwa. Okey. Kalau dia jalan-jalan di tepi pantai, saya rasa tak ada pola fikir kat situ. Baik. Bergantung kepada uh, keadaan. Okey. Dan saya yakin cikgu, rakan-rakan kita yang berada di rumah juga dapat orang kata memahami tentang pola fikir, tentang cikgu yeah. apa yang cikgu cakap hari ini. Lebih kepada ha? ah, bagaimana dia nak berfikir arah fikiran dia dan kita cuba cuba sesuaikan. Nah, ini ini di tahap dalam pembelajaran kita panggil mengaplikasi dan menganalisis. Men kita dan daripada men teks itu kita hmm. memahami. Jadi sesuai lah dengan menengah atas ni okay. Dia pelajar murid-murid yang tingkat 4 dan 5 Dan kalau saya dulu belajar komsas cikgu yeah. Saya selalu meletakkan diri saya sebagai watak dalam cerita itu Betul Untuk saya lebih memahami cikgu Ya yeah, betul Aa. Kita kena murid-murid kena contohi Abang Rifan Bahawa <laughs> macam mana mereka Kita kena faham dalam diri kita Kaitkan dengan diri betul. kita sendiri Okey, Baiklah Seterusnya yang kedua iaitu ini panggil citra masyarakat. masyarakat. Okay. Jadi citra masyarakat ni setelah kita saya bacalah, cikgu baca. Sebelum sebelum mengajar ni cikgu-cikgu pun kena baca kan? buat kajian. Dan kita dapat tiada satu yang pertama kita panggil pandangan hidup. Uh -huh. Jadi pandangan hidup ada masyarakat dalam cerita tu. Dia cuba disampaikan. Baik. Jadi hari ni kita belajar cerita hikayat, cerita lama-lama. Uh -huh. Jadi bagaimana pandangan hidup masyarakat dahulu. Jadi murid-murid KMK ni adalah murid, -murid yang akan mengkaji mendalami proses-proses uh, tentang bagaimana nak mengenali masyarakat dahulu. Murid-murid so, saya pada pagi ini, kamu tengok pandangan hidup seperti kepentingan ilmu dalam kehidupan. Mm -hmm. Ini kita tengok daripada dulu sampai sekarang ada banyak ilmu yang ditekankan. Betul, ha tetap cik. kita kata kepentingan. Ini contoh eh, contoh citra masyarakat yang mementingkan ilmu. Yang kedua kalau kita tengok dekat situ ialah uh, kepercayaan Betul. kepada Betul. Tuhan dalam kehidupan. Ha daripada dulu sampai sekarang Sebenjak Nabi Adam dilahirkan Betul. kita tak boleh nafikan. Okey. Seterusnya yang kedua ialah gambaran kemanusiaan atau kemasyarakatan yang hendak disampaikan dalam cerita. Jadi murid-murid sekalian, tugas kamu baca teks dan kemudian cari ada tak gambaran kemanusiaan. Apa dia gambaran kemanusiaan? Contoh seperti adat istiadat. Ha dalam cerita ni banyak ada istiadat lah. Tengok pada cerita betul. kan. Betul. Ada tak ha. macam contohnya ada peristiwa perkahwinan ke? Iya betul. Ha okey. Jadi perkahwinan, pertabalan diraja betul. ataupun undang-undang sebagainya Kemudian institusi sosial yang berlaku dalam masyarakat kita. Kita ada golongan pemerintah, Betul. kita ada golongan rakyat dan kita kena saling hormat-menghormati. Kita ada kaya, kita ada miskin, kita uh -huh. ada tua, kita ada muda, kita ada guru, kita ada pelajar, macam-macam telah dilahirkan uh -huh. dalam masyarakat kita. So, kita perlu lihat citra masyarakat yang tak disampaikan. Kemudian nilai dan, dan sikap, sikap masyarakat. masyarakat. Kita tengok Ah ha, nilai ni memang banyak-banyaklah sekarang Betul. ni norma baharu. Norma baharu. Ya, Jadi nilai dan sikap masyarakat norma baharu ni bagaimana pula? Nanti akan timbullah cerita dia pula. Kita Betul. tunggulah. Kita tunggu. Tapi ha. cerita dulu dah ada dah kan? Dan sebagainya. Kemudian susun lapis sosial, sosial. tadi, sama juga ah uh -huh. ha, berkaitan dengan susun lapis golongan rakyat, biasa, golongan uh -huh. pemerintah. Golongan dan sebagainya okay, dulu Tapi dulu ada bangsawan cikgu Ya betul uh -huh. Dahulu Tapi sekarang ni Tiada beza uh -huh. ha, Dalam masyarakat kita Tidak ada beza Okey Jadi apa yang perlu Ialah kita memahami Okey Dalam teks juga ada satu lagi Ialah pekerjaan hmm, dan ekonomi. ekonomi Kalau kita tengok dekat situ Jadi kita nak tahu juga Orang dulu-dulu buat apa Betul Apa pekerjaan mereka Apa sumber ekonomi mereka Okey kalau banding-bandingkan habislah lah Ifan. Ah ha, betul cikgu. 10 sen dulu boleh beli macam-macam. Boleh ha, beli. Ah sekarang lalu. 10 sen benda tu, tu boleh beli coklat lagi. Ya juga. betul. Ah ha, jadi jangan bandingkan. Ha, keadaan murid-murid kena faham juga. Mm -hmm. inilah yang murid-murid akan dapat belajar. Jadi kalau kata dulu 10 sen boleh beli-beli macam-macam, okey, semua nak pergi balik ke zaman dulu. Ha. Tapi ingat zaman dulu tak ada handphone. Betul? Ah ha, okay. jadi nak balik zaman dulu atau duduk zaman sekarang? Okey murid-murid saya harap faham. Okey. Okey. Jadi uh, seterusnya kalau kita tengok dekat sini yang ke uh, seterusnya Bagaimana juga. kita uh -huh. nak melahirkan dalam peperiksaan. Jadi murid-murid right. kita kena ingat bahawa dalam aspek ini fakta dengan contoh. Jadi hasil bacaan kita tadi berkaitan dengan uh, teks yang kita itu contohnya eh, saya ambil ini pula novel. Novel okey. Okey. Dalam konteks novel ni kita dapat satu peristiwa bahawa dia menunjukkan tentang aspek ketuhanan walaupun bukan agama Islam. Uh -huh. Okey. Jadi ha, mengikut pentafsir maksud akan tiba ni ialah berkaitan dengan ketuhanan dan akhirnya kita ceritakan bahawa ada citra masyarakat mementingkan kepercayaan kepada Tuhan dalam kehidupan. Okey. Alright, Seterusnya, Ha, yang terakhir pada hari ini ialah isu masyarakat. Jadi isu masyarakat dalam sastra ni daripada sejarah sastra dulu termasuklah angkatan sastrawan 50-an ni Fan mereka berjuang untuk kemerdekaan menentang Malayan menentang Betul. penjajah. Jadi sasaran ini memang ada isu yang hendak diketengahkan. Supaya murid-murid saya empat orang ni di hadapan saya dan murid-murid lain dalam yang menonton rancangan ini faham bahawa perjuangan kita belum pernah selesai. Setuju. Jadi apa isu dia? Seperti mempertahankan seni warisan tradisi bangsa. Kita lihat pada cerita seperti kepentingan pendidikan dalam kalangan masyarakat, seperti kemiskinan dan sebagainya. Jadi isu-isu ni telah dikemukakan dalam teks untuk kita buat kajian. Buat kajian. okay? So jadi, kita ini, perlu menganalisa cikgu ya. Ya. Yeah. Ha jadi murid-murid ni memang sama juga lebih kurang macam doktor juga <laughs> mengkaji, membedah dan menganalisis uh, karya, karya tulisan. Okey. Dalam dalam pada itu jadi akhirnya ...murid-murid kita perlu lahirkan dalam bentuk jawapan. Hmm. Jadi bagaimana kita katakan isu masyarakat yang ada... ...berdasarkan teks. Contoh, Contoh kita ambil ini. cikgu, Pak Yasuk lagi sekali. Ya, Pak Yasuk lagi sekali. Aha. Cerita yang sama sebenarnya. Okay. Okay. Tak ada masalah. Ialah mempertahankan seni warisan tradisi bangsa. Hmm? Jadi Pak Yasuk itu ada isu wayang kulit ni ...tidak mahu hilang. Tidak mau dia hilang. tak nak hilang kan? Jadi dia terpaksa walaupun dirinya didedahkan... ...dengan pelbagai tentangan. tentangan. Dihina oleh masyarakat dan sebagainya. Dan hmm. okay. Jadi ini yang menyebabkan berlakulah... Peristiwa-peristiwa uh, yang cuba digambarkan oleh pengarang Termasuklah isu kemerdekaan pada hari ini Okey So murid-murid saya macam mana? Okey Ada soalan? Tak ada soalan? Okey saya harap murid-murid dapat faham Apa mm -hmm. yang cikgu sampaikan Ingat uh, Satu daripada teks Tips lah sikit daripada cikgu Daripada teks kita pindahkan atas kertas peperiksaan Melalui mm -hmm. analisis yang kita buat Fakta dengan contoh Fakta dengan Dan kita akan contoh. dapat menjawab jaw jawapan okay? Baik Okey cikgu, terima kasih banyak-banyak untuk penerangan bagi segmen yang di kedua ini cikgu. Jadi macam cikgu cakap tadi, kita kena bijak untuk anggota apa mendapatkan teks, dapatkan huraian terlebih dahulu. Kita baca teks, kita faham teks dan baru kita masukkan ke dalam contohnya pola fikir, isu masyarakat dan juga citra masyarakat cikgu ya. Apa kajian yang hendak kita lakukan? Elemen-elemen mm -hmm. ataupun aspek yang hendak kita lakukan? Baik, Tapi cikgu. masih kalau pelajar KMK ini mesti berdasarkan mm -hmm. teks. Okey. Ha. Baik cikgu. Mungkin cikgu ada nak tanyakan soalan kepada rakan-rakan cikgu. -rakan ya. boleh ya. saya tanya. Apakah aa. Aa, apakah pandangan murid-murid saya? Ha, saya pun <tuk> saya <tuk> nak tanya soalan sebenarnya. Okey. Okay. Apa pandangan kamu tentang <tuk> pola fikir ni? Apa yang kamu faham akhirnya? Ha, okay. mengikut pemahaman merekalah pada pagi ini dalam masa yang ringkas ni. Okey, murid-murid saya. Yang pertama, apa yang kamu faham tentang pola fikir? Yes. Okay. Silakan. Silakan Ain. Ketabahan dalam menghadapi dugaan hidup. Okey ini adalah pola fikir mm -hmm. maksudnya bagaimana dia nak menghadapi pandemik contohnya Betul, jadi cikgu. bagaimana fikiran dia dalam keadaan mm -hmm. itu jadi kita tak kita mungkin rasa eh macam mana kita nak tahu dia tabah dalam cara berfikir uh -huh. jadi sewaktu dia dalam keadaan masalah dia kena buat apa, jadi dalam itu yang yang menjadikan dia satu pola fikir dalam fikiran dia nak Betul. menyelesaikan masalah contohnya cikgu, kalau yeah. saya boleh bagi izinkan saya cikgu, silakan, yes. silakan. kalau seseorang itu dah hilang pekerjaan dalam keadaan pandemik ni yeah. dia tabah kalau dia tidak kata, putus asa untuk mencari kerja yang baru cikgu, contohnya yeah. Yeah. Ha, jadi itu yang kita sering sampaikan dan banyak sekarang ni tulisan-tulisan dan kearah Covid tu banyak digambarkan tentang ketabahan. Bagaimana kita nak sabar tabah menghadapi dugaan ini semua orang kena. Oh, itulah oh. yang berlaku. Okey, yang kedua soalan yang kedua. yang kedua apa yang kamu faham tentang uh, isu masyarakat pula? Isu masyarakat sikit. siapa nak bantu jangan? Ya, silakan, silakan. Adriana, Alisha. Berpegang teguh kepada kepercayaan kepada Tuhan. Ah, ini hmm. satu isu yang sering dipaparkan. Betul cikgu. Okey, aspek ketuhanan. Jadi uh, minta maaf ya kepada semua penonton kerana ini adalah subjek kesusasteraan Melayu komunikatif bukan apa sebab kesusasteraan Melayu ni dia berkaitan dengan pengaruh Islam pengaruh Islam dia yeah. banyak sikit jadi ketuhanan tu adalah satu aspek yang dipegang faham ha jadi uhum. bagaimana kita nak melahirkan masyarakat supaya berpegang teguh kepada ketuhanan, ketuhanan. Okay. jadi cerita-cerita ni macam contoh payaso ni walaupun dia main wayang kulit uhum. tapi ada satu peristiwa, dia dimasukkan satu babak anak dia menentang atas uhum. faktor agama Cikgu tak nak uh, sentuh, sentuh kat sini, cintu, bincang uh. kan, sensitif sikit. Jadi, walaupun bagaimanapun, itu dicuba dimasukkan oleh pengarang supaya ada fikiran kita mengenai tentang ketuhanan. Okey. Dan yang ketiga, ha, citra masyarakat. Bagaimana kamu melihat maksud citra masyarakat? Ya, silakan. silakan. Alhamdulillah. Bagus ni semua. Uh, Anas Sepina, silakan. Uh, menunaikan janji dan amanah yang telah diberikan dalam kehidupan. Ha nampak tak? Jadi adalah salah satu contoh uh, citra masyarakat yang menunaikan janji. Menunaikan janji. Cerita-cerita ya. Melayu ni banyak perkara-perkara yang dimasukkan uh -huh. yang menunjukkan bahawa perkara ini sangat penting. Jangan tidak menunaikan Benjanji. janji. Ya. Okey. Dah dah berjanji kena tunai tunaikan. Benaikan. Banyak lagu dan sebagainya. Betul cikgu. Ya. Evan jadi kita lihat kat sini bahawa Uh, dalam isu-isu yang di, diketengahkan ini uh -huh. Berkaitan dengan diri kita sendiri betul. Uh, Cuba dibangkitkan oleh penulis-penulis hebat Banyaklah karya-karya Kalau daripada Sarawan Negara Usman uh -huh. Awang Syahnon Ahmad betul. Banyak dipaparkan dengan isu-isu Dan pola fikir dan citra masyarakat Jadi uh, kepada murid-murid kita uh, Kena maklum dan faham bahawa Kajian daripada teks kita pindahkan uh -huh. ke Kertas peperiksaan Kita jangan rasa takut Kadang-kadang kita rasa macam Tak pernah belajar lah uh -huh. Irfan tak tahulah, tak tahu kita kena buat banyak kajian. Betul. Kita, kita kena baca, baca cikgu. eh. Kita buatlah itu hmm. dulu kita baca dan sebagainya, Ivan. Baik, cikgu. Jadi okay. kalau saya boleh cakapkan di sini, penulisan karya terdahulu, orang kata apa dapat kita samakan dengan situasi zaman sekarang, cikgu. Sama je. Yeah. Ah, orang kata apa kalau dulu orang cakap tidak boleh kita mungkir janji, sama juga dengan sekarang. Situasi masih sama. Jadi kita perlu sentiasa orang kata apa mengkaji lagi banyak lagi mengenai karya-karya terdahulu. Contohnya hari ini kita akan mempelajari mengenai hikayat Parang puting, Putin, cikgu. Yeah. Dan saya yakin dan percaya rakan-rakan saya di rumah juga telah pun berjaya memahami mengenai pola fikir, isu masyarakat dan juga citra masyarakat. Cikgu yeah. terima kasih banyak-banyak. Okey, cikgu ada sedikit lagi sebelum kita berhenti berehat, uh, cikgu. Selain daripada itu, uh, dalam proses ini, uh, bila mengkaji ini kadang-kadang ada isu tak faham, uh -huh. betul. Jadi dalam memahami bahasa ni lah kadang-kadang okay. orang kata dalam sastra ni bunga bahasa tinggi cakap dia ya, bunga itu cantik kita pun kata ya cantik bunga itu Aa. dia bukan kata bunga ha jadi kita kena memahami ni dengan cara kita mengkaji dan sering membaca okay. kita kena buat bacaan dan kita kena lihat kita kena kenal jadi sebagai seorang pelajar KMK atau murid KMK ni kita kena mengkaji bukan Aa. sekadar Uh, dalam uh, pendidikan sekarang ni kita dah mula keluar kena keluar daripada budaya lama Betul. tapi kita masih tetap uh, kita nak bincang hari ni cerita lama ni apa yang terdapat dalam hikayat barang putih okey baik yang paling penting kata kuncinya adalah kaji ha, anda semua perlu bersama-sama okey dalam pembelajaran kesusasteraan melayu komunikatif ni kena kaji banyak-banyak okey dan sekarang ni kita nak berhenti berehat seketika kembali selepas ini di slot menengah atas hanya di Didik TV KPM him kembali kita di Slot Menengah Atas bersama saya Irfan Syahmi dan juga Cikgu Muhammad Izam di studio. Dan tadi kita telah pun belajar mengenai tiga perkara baru. Yang pertama iaitu pola fikir, isu masyarakat dan juga citra masyarakat. Dan untuk disituan tiga ini, kenapa ada gambar ni Cikgu? Ah, Okey, <laughs> jadi dalam kita mengkaji. Ah, tadi setelah pukul 3, Irfan mm -hmm. kata mengkaji. Mengkaji, betul? Jadi, kita kaji. Jadi... Cerita ni telah digambarkan. Okay. Yang ni pun murid-murid KMK dia tahu. Uh -huh. ha, nanti ada satu bidang dia. Hari ni kita tak ceritalah. Tak cerita lagi. Ha, okay. Sebelum ni dah cerita dah. Jadi Mak nak kata dalam proses cerita tadi tu uh -huh. yang panjang-panjang dia baca tu dia kena tukar dalam bentuk lain. Okay. Dia contoh kita gambarkan. Ah. Okey. Ha murid-murid nampak tak gambar apa ni? Okey. Nampak harap-harap cikgu harap kamu nampak. Jadi terus tanyalah. Terus Minta tanya murid-murid. Okey. Cikgu murid. eh. okay. Okay. Cik, daripada apa yang pola fikir, apa isu masyarakat dan citra apa gambar ni cuba sampaikan? Gambar Baik. Google ni. okay. Siapa nak Siapa mulakan nak? dulu? Ya. Silang kat tangan. Ya, silakan. silakan. Insyirah Um, prihatin terhadap kepisahan orang lain. Ha tengok. Aifai. Ha, ah ha, okay, Murid-murid sekalian, rakan-rakan guru, penonton sekalian, kenapa Insyirah nampak keprihatinan? Mhm. Uh -huh. nampak keprihatinan dekat mana Ifai? Nampak cikgu. Ya dekat mana tu? dekat apabila... dekat kita punya orang kata apa siput ni cikgu dia memberi orang kata apa pertolongan kepada si katak ni alhamdulillah mana kata hari ni benda yang kita perkara yang kita belajar sampai sebenarnya ni ni objektif tercapai jadi mungkin katak ni cedera cedera cikgu mungkin katak ini ada masalah Betul. dan tak boleh melompat Betul. jadi siput prihatin nasib jadi dalam cerita macam tu juga penulis cuba melihat Keprihatinannya Betul Tapi dia tak boleh kata Aku prihatin terhadap bangsaku uh -huh. Dalam cerita dia jadi dia menjadi jadi macam biasa ala ah ya. uh, saya sayang awak biasa uh -huh. tapi kalau dia tunjukkan dalam bentuk yang lain uh -huh. dia wujudkan satu situasi yang lain ha ini kemahiran penulis Baik. dia akan gambarkan dia akan keluarkan dalam bentuk yang lain uh -huh. dia akan cuba menunjukkan dengan watak-watak lain watak -watak dia wujudkan lain. watak uh, katak dan tikus uh, dan siput, siput. Uh -huh. jadi kita, dia nak kita berfikirlah sikit Betul. ha jadi kita berfikir tentang ada keprihatinan bagus murid saya pada hari ini tahniah saya okay. cakap kepada Insyirah ya yeah, yang kedua apa lagi yang kita boleh dapat daripada ah, gambar ini? selain keperhatian. Ya, silakan. Silakan. Aina. Ah, uh, sama dalam kehidupan. Hmm. Ha, ini isu pun boleh, isu masyarakat pun boleh, boleh. boleh, citra masyarakat pun boleh, pola fikir, fikir pun boleh. boleh. Kenapa Tiga -tiga kita hmm. perlu bekerjasama? Ha, sama-sama lagi sikit. Ishirah eh? Uh, Aina, cikgu. Aina. Kenapa perlu bekerja bekerjasama Aina dalam masyarakat dalam kehidupan kita hmm. ni? Kenapa pentingnya kerjasama itu?

Sesuatu perkara Ya betul, betul. Jadi hmm. saya sebagai guru Tak ada anak murid saya hari ini Saya tak boleh jadi cikgu Tak boleh jadi cikgu <laughs> Jadi Dan saya kalau mengajar juga Saya perlu kerjasama daripada murid betul. saya Tidak balas respon dan sebagainya Baru saya tahu Murid saya faham atau kena tidak Kena ada komunikasi dua hala cikgu Kena ada kerja hmm. Sama, sama. Ya. Dalam masyarakat kita Kena kerjasama Untuk mengambil COVID Kita kena kerjasama betul, Jangan cikgu. Kita selfish pentingkan ha, ha. Kita diri Kita kena jaga esok Sama-sama Sama-sama eh, hmm. Jangan buat sorang-sorang Yang ketiga ha, Apa ye? gambar ni cuba sampaikan oh, Banyak eh. Adrian boleh kita yeah. dapat ada gambar yeah. ni silakan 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 Adrian Salin tolong menolong antara satu sama lain. Ah, tolong, menolong. tadi Pak Ifan pun dah cakap tadi uh, terima kasih. Bagus tolong menolong antara satu sama lain. Saya rasa kita boleh fikir pula katak tolong siput atau siput tolong katak. Okey, mungkin kita boleh olah dari segi itu, Cikgu. Ya, ha. betul. Ha. Jadi, kita nampak kan. Jadi, perkara ini digambarkan dalam cerita, Ifan. Ini hmm. yang menarik tentang subjek KMK ni. Jadi, murid-murid saya, saya yakin dapat memahami melalui pemerhatian, kajian dan penelitian. Betul. Kita melihat pada aspek ini. Akhirnya, kita keluarkan jawapan-jawapan berdasarkan pandangan kita. Okey, baiklah kita sambung. Sambung, okey. Okay. Gambar kita yang samb... kedua ke, Cikgu? Ya, tak ada gambar yang kedua. Tak kita sambung, terus. Cuba kepada latihan gitu. Baik, Baik Soalan cik. latih to be, adik-adik kita, kita dah belajar uh -huh. dalam pembelajaran di sekolah pun sama sebenarnya. Daripada hari ini kita ada sedikit soalan bagaimana kita nak faham. Kita tak cerita lagi kisah Kayaparang. Cerita Parang lagi Butir. betul. Okey. Kisah ha. Kayaparang Buti ni kisah seorang budak. Ha, hmm. okay. eh sedikit apa demo murid, murid sekalian, hikayat kisah seorang kisah, ya? kisah seorang budak dengan sahabatnya tiga binatang. binatang. Okey, anak elang anak naga dan tikus. Hmm. Jadi pada suatu hari anak naga telah hilang. Telah hilang. Ya. Hilang ke mana pula Hilang ke mana? kena baca. Kena baca. Ah, hari ini kita tak boleh ceritalah. <laughs> Okey. Okey, hari ini kita cuma nak bincang jadi. Dalam konteks itu kita cuba cari pola fikir, isu masyarakat dan citra masyarakat yang terdapat dalam tu. Macam ada mana? Soalannya. Ya, macam mana hmm. kita nak cari? Kita kena berdasarkan teks. Yes. Yang ni kita kena ingat murid-murid, kita kena baca. Jadi, daripada teks itu, uh -huh. dia panjang, Ivan Betul. Banyak muka surat dia. Jadi, cikgu ambil sebahagian, satu perenggan. Okay, petikan ni ini saja. Yeah. Dalam petikan ini, dia ada cerita bahawa maka orang tua itu pun berkata kepada budak itu. Katanya, hai bo, uh, Hai cucuku, cucu mahukah tuan menukar tongkat ini dengan parang putingku? Uh -huh. Maka kata budak itu, apa gunanya parang puting? Maka kata orang tua itu, gunanya parang puting boleh kita suruh akan uh, dia mengerat sendirinya barang apapun dan jika musuh sekalipun bolehlah kita suruh dia pergi melawan dan boleh pula ia membesarkan Atang dirinya okey jadi daripada petikan ni murid-murid saya yang berada di luar dan yang menonton rancangan ini. kita kena kaji kita kena lihat respon dia berdasarkan teks Betul. kita panggil macam tu uh -huh. jadi ini terdapat dalam pentaksiran pentaksiran nah, ya. jadi kita belajar jadi kita cuba jawab soalan ini kan jadi apa yang kita faham berdasarkan pemahaman kita. tapi Jangan kita rasa takut. takut. Tak faham cikgu memang bahasa dia agak agak tinggi sikit. sikit eh? Susah sikit Susah Bahasa sikit. lama dia tak uh -huh. terus. Dia kadang-kadang ha, dia, kadang -kadang uh -huh. dia berpusing-pusing sikit bahasa cikgu. lama ya. Tapi kita cuba. Ha, memberi saya. Kita cuba hari ini. Boleh tak menjawab agaknya? Apakah yang pola fikir isu masyarakat dan citra masyarakat dalam petikan? Boleh kita mulakan dengan pola fikir dulu cikgu. Boleh, boleh silakan. Okey. Siapa nak jawab dulu? Ha. Silang angkat tangan. Okey, silakan Aina Suarafina. Ya, okay. silakan. Apakah pola fikir mengenai watak budak dalam petikan di atas? Silakan. Uh, sentiasa mengambil tahu akan sesuatu perkara. Ya, betul. Apa ah, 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 dekat mana tu agaknya, Irfan? Saya mungkin... rasa ini, ah, di bahagian dia nak tahu mengenai apakah parang puting. Misalnya ya. ya, jadi sebelum dalam sebagai seorang masyarakat, ahli masyarakat, uh -huh. sebagai seorang pelajar, ataupun sebagai bila kita baca, kita faham. Kita perlu tahu sesuatu sebelum kita membuat keputusan. Okey. Cuba tengok isu masyarakat pula. Bagus. Terima kasih. Tahniah. Ha, bagus murid-murid saya bagus pada pagi ini. Ya. Yeah. Silakan. Isu masyarakat. masyarakat. Okey, silakan. Ai. Apa oh, kan isu berebut, masyarakat? angkat tangan lagi <laughs> ni. Okey, <laughs> silakan. Tak ada banyak lagi soalan yeah. yang risau. Yeah, ya, jangan bawa. takut. Kepercayaan kepada unsur sakti dalam kalangan masyarakat. Ah, ya ni isu ni uh -huh. ialah bagaimana dia nak menunjukkan uh, melalui unsur sakti itu melalui dia, dia cerita parang uh -huh. ni boleh buat apa? Uh -huh. ha, jadi kepercayaan masyarakat kita ni dulu kepada unsur sakti ni parang ni boleh besarkan diri dia, besarkan dia diri? boleh terbang sendiri. Uh, Betul atau tidak? Saya tak mau cerita cerita. Ya, jadi itu cerita saya, lama. Ya, eh? Saya tinggalkan kepada penonton pergilah buat kajian. Betul. Ada atau tidak parang yang boleh lawan sendiri, uh -huh. menebang sendiri dan sebagainya. Baik, Kalau Cikgu. kata tak ada tak berani juga. Ha? Okey, seterusnya. <laughs> Okey. Uh, satu lagi yang terakhir. Citra Apakah, masyarakat. Ya, citra masyarakat yang nak digambarkan. Siapa nak jawab? Sila angkat tangan anda. Okey. Uh, Insyirah. Saya nampak dulu. Silakan. Masyarakat yang percaya kepada kekuasaan unsur sakti sesuatu benda. Yeah. Iya, mm -hmm. Masyarakat dia kepercayaan kepada unsur sakti. Baiklah. Ha, jadi dekat sini kita panggil dalam sastra atau KMK ini kita ada dua perkara yang penting iaitu dipanggil fakta dan contoh, okay? okay? Jadi contoh ialah daripada teks atau yang kita baca atau karya kita. Jadi apa yang tugasan pelajar ialah mencari fakta, fakta. Okey, Mencari fakta. Ha. Jadi tadi masyarakat yang tu ada citra adalah masyarakat yang percayakan, Ya, percayakan, yang percayakan unsur sakti. Ya, ye. unsur kesaktian, Unsur okay. kesaktian uh -huh. dalam kehidupan kita katakanlah benda ni bergantung pada analisis okay. Jadi dalam kehidupan ini dipanggil fakta. Mhm. Uh -huh. Okey, so murid-murid kita memang alhamdulillah. Jadi ini dipanggil fakta dan dalam dalam pentaksiran dalam aspek ni kita perlu melihat kepada con contoh. Contoh. Jangan lupa. Ha, jadi ini yang jadi isu. Contoh dia apa? Jadi murid-murid kena faham contoh Senang je. Dekat mana jumpa benda ni atau perkara atau fakta ni? Dalam teks ya, ya, dalam teks. Jadi contoh saya ringkaskan eh. Ha, jangan marah saya dia. Jadi, <laughs> jadi, jadi. jadi salin mm okay. teks. Salin teks. Okey. Ya. Yeah. Cikgu, saya nak tanya soalan. Yeah, silakan. Adakah man. mereka perlu salin teks tu secara satu patut ataupun mereka boleh olah sedikit mengikut uh, tak ada sendiri. Bagus Ifan. Hmm. Saya nak tanya Ifan, ha. murid-murid kita ni ada tiga teks. Tiga teks. Ada 10 okay. cerpen. Betul? Novel dia ada 174 muka surat. Banyaknya ya Allah. Ada 26 saja okay. Dia boleh hafal tak? Mustahil. <laughs> Mustahil. Jadi ada dua, ada hmm. dua. Okey. Kalau soalan yang begini, kita okay. panggil respon terhad. Respon terhad. Dia terus ambil daripada petikan. Baik. Ya. Kalau soalan yang respon terbuka, contohnya dia Cikgu? dia cuma menggunakan huraian. Contohnya, ah okay. berdasarkan cerita lain hmm. contohnya Okey, berikan isu masyarakat dalam hikayat Hang Tuah. Okey, ha, okay. jadi mana dia nak dapatkan petikan ni? Ha, Kadang-kadang murid-murid kita ni dia risau. Dia rasa gundah gulana. Ha -ha. Alamak. Nak kena ha -ha. hafal semua yeah. kan? Macam mana nak hafal semua ni? Bukan. Ha -ha. Jadi dalam konteks itu, respon terbuka. Kita buat hura. Huraian. Ya, ya. Dia jadi akan jadi huraian. Okey. Okay. Okay. Dia tak perlulah salin nanti dia hafal pula semua buku sat. Tapi kalau hafal alhamdulillah. Alah, lebih lah kan. Ya, yeah, lebih bagus tapi jaranglah boleh berlaku. Muka surat 8 ada apa? Ah, ah. Eh, <laughs> saya pun kalau saya buka pun eh tak ingat dah saya nanti. Saya pun tak ingat Ivan. Jadi di kelas ni kita lihat fakta dan contoh akan membantu murid-murid dalam mendapat keputusan yang cemerlang dalam peperiksaan. Ingat. Jadi dia berkaitan dengan kajian tadi. Kita kaji, kita dapat fakta. Okey. Dan nak bukti dia bukti ialah dia contoh. Contoh berdasarkan teks. Ya. Okey, cikgu. Okey, satu lagi boleh, Hafiz. Eh, satu lagi, cikgu. Cik, silakan, eh, ha, boleh eh? Saya silakan, ha? eh. Okey. Okey, silakan murid-murid. Daripada silakan teks ni. Okey. Sebum mula, maka sebutlah perkataan naga menghantarkan budak, maka setelah budak itu berjalan maka ia pun kembalilah pulang. Okey. Murid murid cikgu. Cuba tengok petikan ni. Apakah pola fikir yang juri disampaikan? Hmm. Okey soalan Jadi, yang jawab? kedua. Okey. Ya silakan. Silakan Ain. Apakah pola fikir cerita petikan ini? Sentiasa mengambil berat tanggungjawab yang diberikan. Iya, kalau tengok dekat-dekat situ kalau dia kata, aa, maka kata bonda itu pulanglah ke tempatnya apa apa yang telah berlaku. Mm -hmm. Jadi dalam konteks cerita ini apabila aa, anak naga ataupun naga itu telah aa, melihat bahawa budak atau budak miskin tadi tahu kaya dalam keadaan, ada satu budak miskin. Ada miskin dia betul? telah pergi ke tempatnya dan selamat ditanya oleh bonda naga uhum. betulkah ha jadi jawapan tadi memanglah bertanggungjawab, bertanggungjawab. atas apa yang telah diamanahkan ha cik jadi semua dalam teks jangan takut boleh-boleh <laughs> saya ha jadi dalam teks kalau kita baca insyaAllah kita akan dapat menjawab Jawapnya dengan baik, baik. dia berkaitan ceritakan lagi yang isu kedua uhum. isu masyarakat silakan okey Adriana Alisha ada persilakan ya yeah, silakan hubungan persaudaraan dalam kalangan masyarakat. Ha isu-isu masyarakat yang sering dikembangkan dalam cerita ni. Bagaimana walaupun uh -huh. naga dengan budak mana boleh berkawan? Betul kita, cikgu logiknya kan? Ya. Ha. Kita kata-kata naga ni makan budak. Kita <tuk> satu takutkan budak-budak kecil. Anak-anak saya pun naga makan budak, makan budak. Tak. Tapi dalam cerita ni ada okay. satu persahabatan. Jadi saya tadi uh, kita sebenarnya cerita ni berkaitan dengan cerita binatang. Binatang betul. Uh, binatang lah. dan manusia tu banyak berhubungan. <tuk> Jadi ada satu unsur-unsur persadaran hubungan yang telah wujud. Baik. okay Ya ni yang cuba disampaikan. Bagus. okay terima kasih. Alhamdulillah. Okey, yang terakhir. Ha, citra masyarakat. Silakan. Silakan. Insira. Masyarakat masyarakat yang bertanggungjawab dah ada sesuatu perkara dalam kehidupan. Bertanggungjawab -ya. juga ya. Jadi Perasaan nampak yang sama. Ha. Jadi kalau murid-murid faham, kalau Ifan pun sendiri dengar, ha. kenapa jawapan dia sama? kerana perkara itu kita boleh relate cikgu yeah. ha, kita boleh kita banggan baguslah depan bagus boleh ambil <laughs> boleh ambil semula peperiksaan ni kan insyaallah jadi sebenarnya ha perkara ini perkara yang terdapat dalam petikan sebenarnya petikan, dalam betul. cerita tu jadi sebenarnya cerita Melayu pula dia tak banyak ha uh -huh. dia dalam lingkungan circle dia saja dalam bulatan right. kehidupan right. dia kasih sayang hmm. cerita rumah tangga betul <laughs> cerita hubungan saudara ha, ha. ha, dia tak akan keluar pergi planet-planet dan sebagainya jadi cerita kita macam itulah kaitan dia hmm. dan sebenarnya murid-murid sekalian jika awak baca teks awak buat kajian hmm. cerita tu hanya dalam lingkungan sahaja. Betul, Jadi, cikgu. kamu boleh berjaya dalam peperiksaan kalau kamu usaha. Dan itulah usaha yang kamu buat. Itulah hasilnya. Baik, cikgu. Terima kasih ya. untuk segmen ketiga ini. Sekarang saya minta izin cikgu untuk kita berhenti berehat seketika. Ya. Kembali selepas ini di slot menengah atas. Hanya di Didik TV KPM. Masih bersama kami di slot Menengah atas bersama dengan Cikgu Muhammad Izam di studio dan sekarang ni kita Syabat. sedang dalam mempelajari apa apa soal jawab mengenai latih tubi cikgu eh yeah. hikayat parang puting jadi yeah. cikgu mungkin ada soalan yang terakhir untuk ayat yeah. kita ya berhuruh segala soalan yang keempat eh ha soalan yang keempat maka hamba pun berjalanlah dengan segala rakyat hamba mm -hmm. alah dicita hantu ada toib tiba-tiba <laughs> sampai dalam hutan lalu lah hamba bercerai. Uh, bercerai dengan rakyat hamba tiadalah mm -hmm. ketahuan Oh lalu lalulah hamba tiba kemari ini. Ha panjang. panjang. Ha, jadi tak apa. Kita kena buat kita kena analisis kita buat latih tubi. Ha, sebab tu hari ini saya bawa soalan latih tubi. Buat terdapat dalam buku teks, Jai dalam suker. karya hikayat parang putih. Soalan dia, ha berikan satu pola fikir, satu isu masyarakat dan satu citra masyarakat, masyarakat berdasarkan petikan soalan yang keempat. Okey, silakan murid-murid saya. Silakan untuk jawab soalan yang pertama, pola ya. fikir. Silakan. silakan. Insyirah. sentiasa berusaha untuk menyelesaikan sebarang masalah. Iya, nampak tak situ. Dekat situ dia kata bahawa dia berjalanlah tiba-tiba dia sampai maka ditanya oleh budak itu akan tokat dia apa gunanya. Ya. Jadi berusaha untuk menyelesaikan masalah akan membantu. Jadi ini ditekankan dalam ya. cerita ini. Apa juga cerita kadang-kadang ditekankan bahawa sentiasa berusaha menyelesaikan masalah. Betul. Ha, jangan mudah mengalah. Covid is real tapi kita boleh hadapi kita dengan boleh hadapi baik kerjasama dan bagainya. Okey. Yang kedua, ha, isu masyarakat murid-murid saya. Silakan siapa pun nak jawab. Ha, bagus. Okay. Saya aktif lagi ini. Aina Sorfina, dipersilakan. Kepercayaan kepada unsur kesetiaan dalam kalangan masyarakat. Setuju. Okay. Kenapa jawapan dia sama? Sebenarnya bukan sama sebab apa? Sebab ini berdasarkan petikan. Petikan, betul. Nah, ya. Jadi cerita ni memang akan ada hmm. unsur dia. Pada mula sampai habis. Betul juga cakap dia masih dalam lingkungan yang sama. Ya, dalam lingkungan yang sama. Jadi pelajar murid-murid kena melihat kepada petikan. Jadi penonton juga dia adalah respon kepada petikan. Betul. Jadi jangan pula kata... Hai, eh, jawapan yang sama ha. je. Memanglah sama sebab petikan ni masih lagi kepada segala hasiatnya tongkat. Hmm. Ha, hasiat tongkat hmm. bukan hasiat tongkat Ali. bukan. Ini <laughs> bukan. hasiat ialah eh, eh, keistimewaan hmm. tongkat sakti tu. Okey, terima kasih murid saya. Alhamdulillah, bagus hari ini. Ha, oh, saya semangat pula. Semangat. Saya pun semangat, cikgu. Kita, kita boleh sambung lagi <laughs> Okey, tapi masa. Soalan yang terakhir. Okey, okay. satu citra masyarakat. masyarakat. Siapa pula nak jawab? Sila angkat tangan anda. Okey, silakan. Masyarakat yang percaya kepada unsur kesaktian. Okay. Okay. Masih masih lagi dalam uh -huh. konteks yang sama kerana satu gambaran masyarakat citra yang nak digabungkan dalam merisakan tentang masyarakat yang percaya kepada unsur kesaktian Sakyat. itu gambaran yang cuba disampaikan dalam cerita ini memang jelas bahawa. Bagaimana kalau murid-murid saya saya rasa mereka pun setuju. Dia uh -huh. baca cerita itu tentang tongkat sakti, Betul. tentang cincin hit sakti, ada naga juga. Ada di dalam parang puting uh -huh. yang boleh berjalan sendiri. Kalau kita habiskan baca kita akan nampak lagi banyak unsur kesaktian yang cuba ditimbulkan. Betul. Inilah ciri-ciri sastra hikayat Ifa. Okey cikgu, terima kasih banyak mengenai pembelajaran kita hari ini dari segmen yang pertama sehingga segmen terakhir cikgu. Sudah banyak kita pelajari mengenai hikayat parang puting. Dan mungkin sekarang ini kita boleh dapatkan sedikit rumusan daripada cikgu. Oh. Okey rumusan yang hendak cikgu buat pada hari ini ialah pola fikir isu masyarakat dan citra masyarakat berkaitan dengan apa yang terdapat dalam teks. Okay. Aa, jadi sebenarnya sastra ni satu ilmu yang sangat luas. Mm -hmm. Kalau kita tengok di di negara barat ni value ataupun aa, nilai. tahap mm -hmm. nilai ilmu dia adalah tahap yang tinggi dan dikaitkan dengan pelbagai benda. Betul, Tapi bagi perkara juga. Tapi dalam KMK atau di bidang tingkatan 4 dan 5 ini KMK ni kita masih menghadkan dalam lingkungan lagi. Betul. Jadi murid-murid cuma di aa, meminta dipelajari berdasarkan teks, teks. respon mm -hmm. berdasarkan teks yang kajian kita buat dan Mestilah respon berdasarkan teks. Jangan kita respon di luar teks tanpa kita rasa ragu-ragu. Kita rasa buat keputusan susah. Susah kalau kita tak okay. usah. Senang Betul, bila kita usah. Jadi usah sentiasa buat soalan latihan tubi dan memahami teks akan membantu Ifan. Betul tu cikgu. Dan mungkin cikgu boleh ceritakan kepada penonton di rumah bagaimana untuk mereka dapatkan latihan. Dari sumberku, Cikgu. Ya, betul-betul. Ah. Ah, okay. Jadi, murid-murid sekalian uh -huh. telah dimaklumkan oleh Kementerian Pendidikan Malaysia bahawa segala maklumat dan latihan yang, yang mudah diperolehi melalui rujukan dalam sumberku yang diperkenalkan oleh KPM baru-baru ini. Uh -huh. Jadi, murid-murid boleh dapatkan uh, satu ataupun uh, rujukan dalam sumberku dalam internet. Sila rujuk digital delima yang terdapat dalam Uh, uh, website BPK Delima dan uh, Sumberku Nanti insyaAllah banyak bahan Banyak bahan yang anda boleh rujuk di situ ya. Ya, cikgu. Baik terima kasih banyak-banyak Kepada rakan-rakan saya yang berada dalam talian Ada empat rakan saya dari SMK Berangan Tumpat Kelantan Terima kasih, terima kasih dan tanya ya. syabas kepada anda kerana berjaya Menjawab soalan-soalan yang cikgu berikan hari ini Sungguh hebat, sungguh bijak Dan saya doakan Agar anda mendapat keputusan yang cemerlang Dalam peperiksaan SPM yang akan datang InsyaAllah saya doakan Untuk kejayaan anda semua Baik, sebelum kita tinggalkan anda dengan uh, kata apa, kita habiskan rancangan kita hari ini, kita akan tinggalkan satu persembahan khas dari cikgu mengenai sajak yang ditulis oleh diri sendiri. Ya, yeah, sifat. Hebat cikgu kita hari ini. Jadi, terima kasih banyak-banyak kerana menonton kami sehingga ke penyelan rancangan. Kalau ada rezeki, kita akan berjumpa lagi. Assalamualaikum dan bye-bye. Silakan cikgu. Tunduk meninggi. Titisan basah embun itu tetap memayungi dahaga ketamakan hati manusiawi subur dan segar impak kekuasaan ilahi kurnia abstrak tak terucap istiraj tak terlawankan di sinari hujung cahaya menemani usiamu di pentas ini tunduk menyembah alam menghulur secebis kasih kau lupa pada keikhlasan. Kilaf pada majlis wajah. Terpersona pada bibir senyuman. Di nafsu amarah. Hilang harga diri dan maruah. Nilai kau setaraf rumput semalu kebencian menebal. Kemana sombong dendammu? Pekik suara melontar kejimu. Bisa lidah menikam sanubari Saat kau tertunduk atas dedaun dosa menguning, layang ditiup angin, terhepas ke bumi kering dan kontang, tiada embun penghilang dahaga, kau akan mati jua. Kerana tundukmu bukan merendah tetapi meninggi, mendabik kuasa singkat, akalmu bersarang benci. Hizab Abdullah. Mafah Seremban. Dede TV KPM